Iya, ya, Bu. Makasih. Jom kita pergi makan. Kita pun lama duduk keluar makan, kan? Saya makan dah, Adi. Lain kali lah kita pergi makan. Kita pergi makan kejap je. Jomlah. Awak tak payah ke? Saya ada kerja. Sibuk. Saya sebenarnya tak ambil pun barang ni. Saya boleh je beli sendiri. Saya suruh awak beli sebab saya nak jumpa dengan awak. Saya agak dah. Awak ni buat apa sebenarnya? Lately ni awak layan saya ni macam nak tak ambil je. Kejap okey, kejap dok. Saya rasa macam saya seorang je beria. Awak macam tak ada hati dah kat saya. Awak tak sayang-sayang dah ke? Ha, betul lah tu. Waktu tak saya rasa lah ni. Saya pun tak tahu apa perasaan itu boleh timbul. Beginilah sebenarnya. Lepas ni kita sayang je lah. Saya pun tak seksa awak gini. Saya nak tengok awak bahagia. Walaupun tak bersama saya. Saya nak cepat ni. Yelah, tak suka pula jumpa sini. Dok, bukan duduk mamang? Ya, memang duduk mamang. Siti baru dapat kerja sini. Baru je seminggu. Dah ya, awak mendes orang sini. Healing eh? Dok lah, saja ya, ambil angin. Alah-alah jumpa sini, kang. Apa kata ya bawa Siti jalan-jalan kawasan sini? Boleh kita sembang panjang? Hancur musnah segala yang telah kita bina. Apakah ku tak mampu menerima takdirku? Kau bukan untukku, api cinta. Sayangku, harus kau tahu.
Saya nak jalan. Nak baliklah. Kan kelas pensel hari ni. Oh, ya ke? Saya okey. Okey je, apa-apa. Taklah, memang tengok. Dia ni Syah kuat termenung je. Oh, tak ada benda pun. Jom, pergi taman baru. Boleh ambil gambar-gambar sikit. Kita dua je ke? Dah, kita dua je lah. Apanya? Tak apa ke? Kek gi orang tengok, orang kata kenapa pula kita dua je? Nah, kita kan kawan satu kolej. Jomlah. Okeylah. Parok kau tak nampak tak lagi ni. Kenapa pindah perangai tak jadi mu? Kamu kau ke ek mu hari kau ngolek kek ni. Kenapa apa perangai tak ngolek? Perangai dah tak ngolek muka tak ngolek kau. Parok kau. Kamu ke ke tu ek mu. Au. Macam apa-apa ke? Oh, apa-apa. Adilah. Apa lah. Kualik dulu lah. Oh, ngajuk dulu perangai ni. Buat story yang ni. Ya, gila babi. Kenapa tak habis ni? Au, eh dah tu apa tu? Free. Ah, 50 ya. Satu. Malam dah ya. Ada nak apa nak jumpa ni? Awak rapatkan lelaki kan dulu ni? Saya rapat dengan siapa pun. Apa kaitan dengan awak? Eh, jawab je lah awak rapat lelaki mana lah ni? Dengan Mang. Eh, bukan dulu lemah tu awak ayat nak awak? Lepas tu? Apa masalah awak? Saya tak boleh tengok awak bahagia dengan orang lain. Saya jadi sakit hati. Pelakorlah awak ni. Bukan ke dulu awak khabar awak nak tengok saya bahagia? Walaupun bukan bersama awak. Oh, memang. Tapi saya masih sayang awak. Oh. Awak bahagia dengan orang lain, boleh. Saya nak bahagia dengan orang lelaki lain, tak boleh. Eh, awak sedar tak saya ni ex awak? Awak tak ada hak nak halang saya. Saya berhak bahagia. Kalau perkataan sayang tu ikhlas dari hati, awak takkan tinggalkan saya. Awak ni ibarat manusia yang berdiri di depan pintu dan menghalang orang belakang untuk masuk. Sedangkan awak tak mau masuk. Kejam awak ni.